استغفر الله العظيم <سؤال> لا اله <سؤال> الا <سؤال> الله <سؤال> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل وبعد. أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. حضرين حضرات مسلمين مسلمات وده هدى رحمة الله سبحانه وتعالى الحمد لله Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana masih mengurniakan kepada kita semua dua nikmat yang paling besar di dalam kehidupan ini iaitu nikmat iman dan juga nikmat Islam. Allah Subhanahu Wa Ta'ala masih memanjangkan usia umur kita. Untuk kita terus kal lagi perjalanan kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama kita manfaatkan baki usia umur kita di dalam melakukan kebaikan ketaatan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala serta mengikuti petunjuk al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan kepada kita. Jadi insya-Allah pada pagi yang penuh keberkatan ini saya akan kongsikan dengan tuan-tuan puan-puan semua kita menggunakan kitab kitab lama yang kita baca dah habis dah. Kitab lama dulu kita baca berkaitan dengan orang-orang yang menyesal pada hari kiamat itu dah habislah. Kitab tu dah habis. Cuma tak ingat sempat buat majlis khatam ke saya tak, saya pun tak ingatlah. Tapi dah habislah kitab tu. Bagi di insya-Allah saya memilih untuk kita menggunakan kitab koleksi kisah ulama silam yang kaya dengan pendidikan akhlak. Rasul mulia Umat mulia, akhlak mulia Itu tajuk kita ni InsyaAllah kita akan Gunakan untuk seri kuliah Kita di surau ini Sedangkan daripada kitab Bahrul Mazi Yang kita sudah baca Dan kitab yang kedua Kita akan guna kitab ni lah Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Memberikan kebaikan dan manfaat Untuk kita bersama insyaAllah Baik untuk permulaan sebagai Mukaddimah pada pagi ini apa yang nak dibincangkan di dalam Kitab-kitab ini <coughs> Kitab yang akan kita bacakan ini Pertama sekali ialah Kita balik dulu ke belakang Untuk melihat bagaimana keadaan Manusia Sebelum pengutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam ahwalun nas qabla alwi'athah. Keadaan manusia sebelum datangnya nabi sebelum diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era ataupun zaman jahiliyah kita sebut zaman jahiliyah sebelum datangnya nabi ke tanah Arab cuba cuba bayangkan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan keadaan masyarakat ketika itu Eh, pada zaman jahiliyah mereka terpesong jauh daripada nilai-nilai kemanusiaan, karena tidak ada akhlak ini. Karena antara perkara penting yang Nabi nak bawa iaitu eh, berkaitan dengan akhlak. Jadi zaman jahiliyah manusia terpesong jauh daripada nilai-nilai kemanusiaan walaupun tamadun Mekah. Adalah di antara tamadun yang terawal ketika itu Apa yang berlaku pada zaman jahiliah Kita lihat penindasan Terhadap golongan-golongan wanita Penindasan terhadap Anak-anak perempuan Anak-anak ha? perempuan Yang ditanam hidup-hidup yang ini pada zaman jahiliyah, maka mengamalkan sistem riba nya, penipuan dalam perniagaan, maka menyembah berhala, menindas, menindas kaum yang lemah serta mereka bersikap kasar terhadap ha? bersikap kasar terhadap mereka, menindas kaum yang lemah dan menindak kasar terhadap mereka hasu yang berlebihan kepada kabilah-kabilah sendiri dan pelbagai lagi keruntuhan nilai-nilai akhlak yang tidak bertamadun pada zaman jahiliyah maka ketika itu tidak ada manusia yang datang untuk memperbetulkan sikap ataupun akhlak perbuatan yang salah yang mereka lakukan yang pada zaman jahiliah seolah-olah mereka ini hidup maka sebati dengan cara hidup yang sedemikian riba minum arak subah berhala menindas kaum yang lemah melakukan kezaliman eh? penindasan terhadap kaum wanita dan anak-anak perempuan Tanpa ada satu orang pun yang hadir untuk membetulkan keadaan ketika itu Situasi yang ada ketika itu Pada waktu itu Ini kita cerita pada zaman sebelum Diutusnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita mesti jelas apakah tujuan Allah Subhanahu Wa Taala utuskan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab keadaan manusia pada zaman jahiliah macam tu yang kita sebutkan tadi, maka Allah Taala utuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala utuskan Rasulullah untuk memberi sinar baru kepada umat manusia seluruhnya, seluruhnya. Dan kehadiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dianggap sebagai penyelamat, penyelamat manusia Daripada maka terus tenggelam, ha, terus tenggelam di dalam lembah kehinaan. Nabi diutuskan dan Nabi kita saw bukan sahaja Nabi melakarkan seribu satu warna perubahan dalam kehidupan manusia. Nabi sendiri mengeluarkan manusia. Nabi membawa kelahiran akhlak mulia dan membawa masyarakat manusia daripada lembah kemaksiatan yang berlaku sejak sekian lama nabi mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya ajak manusia supaya kembali menyembah Allah daripada menyembah sesama makhluk daripada menyembah berhala-berhala patung-patung yang tidak memberi manfaat sedikit pun kepada mereka Nabi ajak supaya mereka kembali sembah Allah Azza wa Jal Maka sungguh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Adalah satu orang manusia yang paling banyak merendahkan diri Nabi satu orang yang sangat tawadah Nabi rendah diri Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar Allah taala kurniakan kepada Nabi baginda sallallahu alaihi wasallam adab dan budi pekerti akhlak yang mulia. Sebab itulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apakah bukti ataupun dalil yang membuktikan bahawa Nabi adalah satu orang yang berjaya mempamerkan contoh tauladan akhlak yang baik kepada seluruh umat? kepada seluruh umat manusia dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ahzab Allah taala berfirman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah dimankan ya ruju Allah wal yawmal akhir wa zikrallaha katira Allah taala berfirman demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada contoh ikutan tauladan yang baik iaitu bagi orang-orang yang sentiasa mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan balasan yang baik hari akhirat dan setia banyak menyebut dan banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan susah ataupun senang. Quran bagi tahu kepada kita. Ha? Uswatun hasanah pada diri Nabi itu ada contoh ikutan tauladan yang yang baik. Sebab itu ada beza di antara qudwah dengan uswah. Uswah lebih tinggi lagi. Quran sebut uswatun hasanah. Pada diri Rasulullah itu ada contoh ikutan yang ikutan yang baik. Maka kita melihat penurunan Al-Quran itu sendiri ada tujuannya. Nabi diutuskan Al-Quran yang Allah Taala turunkan kepada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam melalui perantaraan Malaikat Jibril Alaihi Salam. Jadi bila mana penurunan Al-Quran itu adalah untuk memberi panduan hidup. Al-Quran itu sendiri ialah lil muttaqin. Tadi kita duk baca surah Al-Baqarah awal tu. Alif Lam Mim Zalikal Kitab la raib fihi hudal lil muttaqin. Fungsi Al-Quran itu adalah sebagai petunjuk hidayah kepada umat manusia. Hudal lil muttaqin petunjuk bagi orang yang bertakwa kepada Allah. Al-Quran sebagai panduan hidup kita. Panduan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar mereka berjaya hidup di dunia dan di akhirat. Tentang berjaya ni bukan kita nak ukur berjaya di dunia saja. Mungkin ada orang yang dia boleh dia berjaya di dunia tapi belum tentu dia berjaya di akhirat. Watah dunia dia kaya buat bisnes dia berjaya. Tapi bila balik di akhirat belum tentu lagi kekayaan yang dia miliki bisnes projek dia yang berjuta-juta belum tentu dapat menyelamatkan dia. Jadi agama nak bagi tahu kepada kita bahawa kejayaan ni bukan sekadar di dunia. Kita nak berjaya di dunia dan juga di akhirat. Ha? Macam mana nak hidup sebagai satu orang yang berjaya di dunia dan akhirat? Berpandukan kepada Al-Quran, kita ikut sunnah Nabi SAW Dan ini diperihalkan di kepada kita di dalam Al-Quranul Karim Melalui firman Allah ta'ala dalam surah Ibrahim Ayat yang kita bacakan tadi, surah Ibrahim Kita baca subuh tadi, baru mula baca surah Ibrahim Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udhu billahi minasyaitonir rajim alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh Ilan nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid ni yang kata al-Quran ini adalah panduan hidup Allah dah bagi tahu kepada kita bahawa alif lam ra kitabun yakni kitab al-Quran kami turunkan ia kepada kamu wahai Muhammad untuk apa litukhrijan nasa untuk engkau mengeluarkan manusia minaz zulumati ila nur daripada kegelapan gelap gelita kufur kepada cahaya iman dengan izin Tuhan mereka ila siratil azizil hamid kepada apa kepada jalan Allah yang maha kuasa lagi maha terpuji. Itu al-Quran adalah panduan hidup kita. Maka Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan al-Quran ini kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena al-Quran itu sendiri banyak pengajarannya. Banyak mengandungi pengajaran mengenai adab dan kesopanan. Dan perkara ini ditunjuk ajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah Ummul Mukminin isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyamakan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Al-Quran. Bila ditanya kepada Aisyah tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa jawab Aisyah? Aisyah katakan quluquhu al-Quran. Akhlak Nabi itu sendiri adalah seperti al-Quran. Itu mulianya. Kita mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Islam adalah satu agama yang sangat menitikberatkan tentang nilai-nilai kesopanan akhlak yang baik dalam kehidupan manusia. Ha? Justru itu Semestinya akhlak ini diterapkan di dalam kehidupan kita Supaya kita tidak tenggelam jauh Daripada landasan akhlak Islam yang sebenar Islam Para ulama kita Sangat menitik beratkan tentang persoalan berkaitan dengan Berkaitan dengan akhlak Lepas itu kita baca Sejarah para ulama kita tuan-tuan sekalian Mereka sentiasa memberikan Keutamaan Penekanan kepada umat Islam itu sendiri tentang akhlak-akhlak mulia di dalam majlis ilmu yang mereka adakan. Persoalannya. Kalau saya tanya tuan-tuan, berilmu dengan beradab mana dulu yang perlu? Tuan-tuan nak berilmu dulu ke beradab dulu? Ilmu berkaitan dengan adab penting ataupun ilmu berkaitan dengan agama itu penting? Mana dulu, adabkah ataupun ilmu? Ah, tu kau boleh fikirlah. Mana dulu yang lebih utama? Sebab jawapan dia ada dalam buku ni sekejap lagi. Saya tanya. Adabkah ataupun ilmukah yang lebih diutamakan? Mana dulu? Kedua-dua penting. Tapi yang mana yang perlu diutamakan? Tadi kita lihat situasi ini diperihalkan oleh oleh seorang yang bernama Ibrahim bin Habib bin Al-Shahid Yang wafat pada tahun 203 Hijrah Dalam satu majlis ini Dia berkata Dia kata ayahku berpesan wahai anakku Datanglah kepada para fuqaha dan ulama Belajarlah daripada mereka Ambillah adab ah, tu dia pesan tu. Ambillah adab Akhlak-akhlak dan tingkah laku mereka. Sesungguhnya semua itu lebih aku sukai daripada banyak menulis hadis. Tu nak cerita penting, adab dan juga akhlak tu. Sesungguhnya akhlak mulia adalah satu anugerah yang terbesar yang Allah Swt berikan kepada kepada setiap orang Muslim. Oleh sebab itu siapa-siapa yang Allah Taala kurniakan kepadanya akhlak yang mulia maka dia akan menjadi manusia yang paling bahagia di dunia dan di akhirat tadi kita sebut berjaya di dunia dan di akhirat ini dia akan menjadi manusia yang paling bahagia di dunia dan juga di akhirat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu dia kata sesiapa yang ingin mengambil cara hidup Maka ia hendaklah mengambil cara hidup orang yang telah meninggal dunia oh, Itu dia tuan-tuan Kalau kita nak ambil cara hidup ni Kata Abdullah bin Abbas Ambillah cara hidup orang yang telah meninggal dunia Kenapa perlu kita mengambil Daripada orang yang telah meninggal dunia Kata Abdullah bin Abbas Abdullah bin Mas'ud Ini kerana Orang yang masih hidup tidak terlepas daripada cubaan dan ujian. Nampak tak? yang dah mati selesai lah. Selesai. Walaupun ada ujian cubaan hak dalam kubur tu, tapi hak atas dunia dah selesai dah. Ni kita hak hidup ni, ada ujian, adanya cubaan. Maka itu adalah di kalangan para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Karena mereka di kalangan para sahabat itu manusia yang paling utama dalam umat ini kerana mereka yang paling banyak bertakwa. Mereka yang paling bertakwa, paling banyak ilmunya. Ha? Ilmunya paling dalam, hisabnya paling sedikit dan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pendamping Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menegakkan agama Islam. Ini sahabat bersama dengan Nabi berjuang untuk menegakkan Islam. Maka kenalilah keutamaan mereka, ikutilah jejak langkah mereka dan peganglah akhlak perilaku hidup mereka mengikut kemampuan-kemampuan kita. Maka jelaslah Sekiranya kita ingin menjalani kehidupan di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini dengan penuh rasa kebahagiaan, dengan penuh rasa menikmati kehidupan di akhirat yang bahagia, maka kita hendaklah mencontohi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam apa jua bidang mengikut kemampuan kita sendiri. Imam Malik meriwayatkan bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bu'ithtu li utammima husnal akhlaq nabi kata aku diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia itu antara tujuan pengutusan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muslimin muslimat ibu-ibu ayah-ayah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala sekalian islam islam ni dia terdiri daripada akidah. Ini kita faham ni. Perlu kita faham. Dia, ada, perlu, dia terdiri daripada akidah. Syariah. Ataupun fiqah. Dan juga adab. Ini tiga ni. Islam. Akidah. Syariah. Akhlak. Tiga ni. Asas yang utama, yang penting. Dan setiap satu daripada perkara ini adalah sama penting dan wajib diambil berat. Tiga-tiga ni penting. Satu orang muslim yang sejati. Satu orang muslim yang sejati dia mampu untuk menerapkan ketiga-tiga aspek ini di dalam kehidupannya dan berinteraksi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sesama manusia dan juga alam-alam semesta. Tiga ni sangat penting. Baik. Kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan bahawa Abdullah bin Amr radhiyallahu taala anhu dia kata tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang yang keji dan berkata kotor nabi tak pernah cakap tak baik cakap-cakap yang tidak elok Baginda selalu bersabda sesungguhnya orang yang terbaik di antara kamu ialah orang yang paling baik akhlaknya Orang yang paling baik Nabi kata orang yang paling baik Elok akhlaknya Inilah orang yang Orang yang terbaik di kalangan kamu Dalam riwayat Abu Dawud dan At-Tirmidhi Nabi SAW bersabda sesungguhnya mukmin yang paling sempurna ialah ha, yang paling sempurna imannya adalah yang paling indah yang paling elok akhlaknya itu nak cerita pentingnya akhlak dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jadi akhlak yang mulia ini adalah satu anugerah Allah Subhanahu wa taala yang terbesar yang pernah Allah taala berikan kepada satu orang satu orang mukmin satu orang yang beriman baik kemudian kita nak tengok tuan-tuan sekalian pesanan para ulama-ulama kita betapa pentingnya aspek adab dan juga akhlak mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita ini yang mana di kalangan para ulama mereka selalu menekankan perkara ini maka memberi nasihat dan memberi pesanan kepada anak-anak murid kepada manusia al-imam bin habib al-shahid dia menceritakan Allahumma salli alaihi wa rahmat. bin Husain dia berkata kita lebih memerlukan banyak adab daripada banyak hadis. Ah ha, kalau pandai sekali pun banyak ilmu tapi adab tak ada. Tentu sekali. Memang mengajak baca kitab fiqah duduk depan kaki tak atas meja ni. Tu dia orang kita tak ada adab, lah Baca kitab hadis mai tak kaki atas meja. Tentu kan? Tapi rilek, duduk kaki tak atas meja ni Itu panggil orang tak ada adab Walaupun dia banyak ilmu sekalipun Tapi dia tidak ada adab Imam Abu Hanifah yang wafat Pada tahun 150 Hijrah Dia kata, kisah-kisah Yang menceritakan tentang ha? tentang Kisah ulama dan keindahan akhlak Mereka lebih aku sukai Daripada memperbanyakkan fiqah Ini adalah kerana kisah-kisah ini Mengandungi pengajaran yang ada adab mereka Adab dan akhlak. Adab dan akhlak para ulama ini juga telah menjadi pusat perhatian para pelajar ilmu agama pada masa dulu. Jadi anak-anak murid ni kenal lah tuk-tuk guru ni. Tengok akhlak yang dipamerkan oleh tuan guru. ah ha? Tuk-tuk guru mereka. Maka sering sekali mencatat adab-adab bila pergi mengaji tulis. Perkara berkaitan dengan adab yang ditampilkan oleh guru mereka untuk menjadi tauladan kepada mereka dan dalam bertingkah laku. Pentingnya adab. Al-Hasan bin Ismail berkata, aku mendengar ayahku mencerita majlis Imam Ahmad. Majlis Imam Ahmad bin Hanbal dihadiri daripada 5,000 orang. Majlis ilmu dia tu dihadiri oleh 5,000 orang. Ramai. Dan kurang daripada 500 orang datang untuk mencatat ilmu hadis. Hadis-hadisnya manakala yang lain pula datang untuk mempelajari adab-adab dan akhlak-akhlaknya. Itu. Nak cerita penting akhlak. Mana yang lebih diutamakan? Mana yang perlu diutamakan? Dan kepentingan adab ini mesti menjadi pesanan para ulama sehingga ke hari ini sekelian. Allahumma salli alaiy sayyidina Muhammad. Kita lihat pesanan para para ulama-ulama kita, Allahumma salli alaihi wasallam, yang mana mereka menganjurkan kita supaya kita membaca kisah para ulama-ulama silam. Kita baca kisah-kisah mereka, <coughs> baca tentang akhlak perawi hadis kepada anak-anak dan isteri kita setiap hari. Tujuannya apa? Tujuan berbuat demikian agar maka jadikan para ulama ini sebagai tokoh anutan dalam dalam berfikir dan bertingkah laku. Ha, baca lah sirah-sirah. Nabi sahabat, para ulama-ulama silam dulu tuan-tuan. Ajarkan kepada anak-anak kita. Kan? Ni tanya Imam Syafi'i siapa? Anak kita tak kenal. PE kenal dia kata. Imam Syafi'i dia tak kenal. Awak tak tahu sekilat Tanya imam mazhab yang empat siapa Tak boleh Oh kalau tanya nama artis pelakon Boleh habak detail Duk mana anak berapa tengah Oh boleh tahu semua Tapi kalau tanya bak-bak ulama' ni tak arti. Tak tahu sebab apa Tidak didedahkan dan Kita pun tak baca Jadi ajarkan kita sendiri dan ajarkan kepada anak-anak kita Supaya kenali ulama'-ulama' silam Baca sirah Nabi Baca sirah sahabat ha? baca kisah-kisah ulama-ulama terdahulu untuk kita mengambil contoh keperabadian akhlak yang baik yang ditunjuk ajarkan oleh oleh mereka kepada kita. Baik. Apa faedah dan manfaat bila kita membaca kisah kisah para ulama ini tuan-tuan sekalian? Kisah dari riwayat hidup para ulama bukan sekadar untuk cerita saja, bukan sekadar kita mai baca, kita cerita saja. Ianya penuh kaya dengan pelbagai ilmu dan hikmah yang dapat diambil pengajaran daripadanya. Sesiapa yang membacanya dengan teliti akan dapat manfaat seperti berikut. Apa manfaatnya? Manfaat kita membaca kisah-kisah ulama dulu. Yang pertama, yang pertama tuan-tuan kita akan dapat ketenangan hati. Ketenangan hati masuk di sini kata manfaat ini jelas dirasai oleh setiap pembaca. Setiap yang membaca, dia akan rasa ketenangan hati. Setiap tulisan atau ceramah yang menjelitkan tentang kisah hidup para ulama dan ha, para salihin di dalamnya, lebih menyentuh hati kalau nak dibandingkan dengan tulisan atau ceramah yang tidak memuatkan kisah berkaitan dengan para ulama. Dia boleh menenangkan hati. Kita baca. Sufyan bin Uyainah yang meninggal pada uh, tahun 198 Hijrah dia kata apabila diceritakan salah seorang ha, kisah orang-orang soleh maka turunlah rahmat. Nampak tuan-tuan baca kisah orang soleh itu turun rahmat kata Sufyan bin Uyainah. Yang kedua, antara manfaat kita membaca kisah para ulama silam seolah-olah berziarah Apabila membaca kisah hidup ulama terdahulu pada saat itu seolah-olah kita sedang melakukan ziarah intelektual ha? kepada mereka jiwa kita akan berkenalan dengan jiwa mereka dan hati kita bersiap sedia untuk menerima nasihat-nasihat mereka. Itu yang kedua. Kata Ahmad bin Ali al-Mayurqi yang wafat pada tahun 678 Hijrah dia kata sesiapa yang membaca sejarah hidup seorang ulama seolah-olah ia sedang berziarah kepadanya. Sesiapa yang berziarah kepada seorang wali Allah maka Allah akan mengampuni semua dosanya selagi ia tidak menyakiti orang lain semasa perjalanannya. Sikap menyakiti orang lain dapat menghapuskan dapat menghapuskan pahala. Yang ketiga. Wadah menimba akhlak dan adab akhlak dan adab mulia dapat kita pelajari melalui pengamatan kita kepada perilaku dan perbuatan orang-orang yang berakhlak mulia. Oleh sebab itulah para ulama kita maka menganjurkan kita untuk mendampingi orang-orang saleh dan para murabbi. Oh, yang baik. Namun sayangnya orang-orang seperti ini semakin sukar ditemui pada masa kini. Keadaan kita pada pada hari ini, pada saat ini seperti keluhan yang pernah disebut oleh Abdullah Ibnul Mubar. Apa katanya? Kita mempelajari adab apabila seorang yang mengajarkannya telah tiada. Kita mempelajari adab apabila orang-orang yang mengajarkannya itu telah tiada. Pada saat ini, kisah-kisah para ulama dan salihin boleh menjadi satu alternatif untuk kita mencapai matlamat matlamat tersebut. Yang keempat, antara manfaat kita membaca kisah-kisah para ulama silam sebagai bahan untuk kita bermuhasabah. Kisah hidup para ulama sangat kaya untuk kita melakukan muhasabah diri dalam keadaan kita diuji oleh Allah taala, kita dihimpit dengan musibah. Bila kita membaca kisah-kisah mereka, lihat kesabaran para ulama kita yang terdahulu dapat menjadi ubat bagi hati yang terluka. Dan kisah seperti ini juga dapat meneguhkan pendirian kita untuk menerima musibah dengan berlapang dada. Abu Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi yang wafat pada tahun 298 Hijrah. Dia kata, hikayat adalah sebahagian daripada tentera Allah untuk menetapkan hati para wali-walinya. Satu orang bertanya kepadanya, apabila apa apakah dalil ucapanmu ini wahai Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi? Al-Junaid Al-Baghdadi dia menjawab Allah Taala berfirman wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma bihi fuadak. Dan semua kisah rasul-rasul ini kami ceritakan kepadamu agar kami teguhkan hatimu dengan dengannya. Itu dengan kita membaca kisah-kisah ini. Yang kelima, sebab syafaat yang terakhir kisah-kisah ini akan melahirkan pendekatan spiritual antara kita dengan para alim ulama. Dan diharapkan suratul rahim yang terjalin ini akan bermanfaat untuk kehidupan kita di akhirat nanti. Al-Imam Abu Zakaria, Imam An-Nawawi, Rahimahullah Rahimah. Ta'ala, Imam Nawawi kata, Mengenal para ulama adalah menjadi silaturrahim kepada mereka pada hari kiamat nanti akan menjadi sebab untuk kita mendapat syafaat daripada daripada mereka. Ini kata Imam Imam An Nawawi. Oleh sebab itu tuan-tuan sekalian sebagai, sebagai kesimpulan daripada mukadimah tajuk yang kita bincangkan pada pagi ini dalam kitab kitab kita hari ini Allahumma sallallahu alaihi kita berharap telah menghubungkan kembali kaum muslimin. Kita menghubungkan kembali kaum muslim pada hari ini. Dengan tokoh-tokoh ulama-ulama silam mereka. Yang telah wafat ha, pada ratusan. Bahkan ribuan tahun yang lampau. Yang lama. Maka berkenalan, berziarah dan belajar daripada ulama-ulama ini. Mudah-mudahan setelah daripada itu. Tentu sekalian kita dapat meniru akhlak mereka dan menghidupkannya di dalam perilaku kehidupan kita seharian insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberi kekuatan kepada kita untuk mengamalkan sunnah, menghidupkan sunnah, mengikuti akhlak mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam serta para ulama salafun salih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita, mengampuni dosa-dosa kita semua dan memasukkan kita ke dalam syurganya nanti insya-Allah taala. Sekadar itu saja yang baik daripada Allah taala, segala kelemahan kekurangan daripada diri saya sendiri aku qauli hadza wa astaghfirullah azim wa li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh>